say something yang menarik lah. Iaitu kita dah buat scrunchie. Excuse me. Jadi, fabric yang saya akan gunakan untuk buat scrunchie ni ialah, yes, baju yang saya tengah pakai ni. Okay, tudung ni pun sekali. Okay, so saya buat nak buat mini fashion show lah. Okay, ni tudung, tudung satin, baju ni pun satin dan seluar. Sebenarnya seluar yang saya pakai ni bukan seluar saya, sebab dia macam besar kan. Okay, sebenarnya seluar ni ialah seluar baju Melayu abang saya yang dia dah tak pakai dah. Jadi sebenarnya pakaian ni yang saya pakai hari ni semuanya memang dah tak pakai. Tapi kalau ada kawan-kawan yang keluar sana nak buat scrunchie ni untuk jual, bolehlah beli kain baru. Sebab saya, saya untuk pakai diri sendiri je. Jadi saya pakai je lah fabric apa yang dah ada kan, tak payah nak pergi beli. Okay, tu je. Let's get to the tutorial. I hope you guys enjoy this video. Okay, pertama sekali daripada kain ni sebelah dalam, hujung ni tandakan 1.5 inci. Dan hujung lagi satu pun sama, kita akan tandakan 1.5 inci. Kemudian kita akan lipat dua kain. Kemudian kita jahit daripada sini sampai ke tanda yang lagi satu ni. Untuk kelebaran basi jahitan, terpulang nak berapa. Macam saya ni, saya hanya gunakan suku inci sahajalah. Okey, bila kita dah jahit, macam ni rupa dia. Ada ruangan sikit yang kita tak jahit tu kan. Okey. Next, kita akan terbalikkan kain ni. Selalu orang guna teknik pakai safety pin. Tapi tak perlu pun kalau macam ni, sebab kain dia dah cukup longgar dah. Okey, nampak tak hujung kain ni yang kita tak jahit tadi? Sekarang ni, dua hujung kain ni, kita akan cantumkan dia macam ni. Dan kita akan jahitkan dia. Bila dah cantumkan macam ni rupanya, kemudian kita akan tarik. Okey, macam inilah dah jadi rupa dia. Seterusnya, ambil kertas tadi yang kita dah potong 10 inci. Letakkan pin dekat hujung. Selalu orang pakai safety pin, tapi saya pakai pin tudung je pun dah okey dah. Okey, lagi satu ni kita akan pinkan juga. Tapi yang hujung lagi satu ni kita attachkan dia dekat bukaan kain tadi yang ada ruang kita tak jahit tu kan. So kita lekatkan dia dekat situ. Dan ambil hujung yang lagi satu tadi, kita akan masukkan dia tolak dekat sepanjang kain ni lah, sampai keluar ke hujung lagi satu. Okey, bila dah sampai ke hujung, kita tarikkan keluar, cabutkan pin ni. Dan lagi satu tu pun sama, kita akan tanggalkan pin dia. Okey, lepas tu ambil getah ni dua-dua, cantumkan dan kita ikatkan dia. Simpulkan dia macam tu, simpul mati. Simpul ketat-ketat tau, tarik bagi ketatlah dia punya simpulan tu. Okey, lepas tu ada lebih ni kita gunting je. Okey, sekarang kita dah sampai ke step yang terakhir. Tinggal ni je. Okey, nampak tak lubang tadi tu? Kita tarik macam ni. Okey, masukkan basi tu ke dalam, lipat dan kita akan jahit dekat sepanjang lubang lah, jahit daripada luar ni. Okey. Diingatkan supaya pakai benang yang sama warna dengan kain. Macam ni saya punya benang warna pink sebab kononnya nak bagi nampak dalam video tapi tak nampaklah pula. Okey, untuk lagi cantik kena pakai warna yang sama. Okey, inilah dia scrunchies hasil daripada 3 pakaian terpakai saya tadi. Harap video ni bermanfaat. Kita jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum. Bye.